Sejumlah RM132,000 Malaysia, aset milik Mohamad Sajad Kamur Zaman atau lebih dikenali sebagai Nur Sajad telah berjaya dilelong dalam lelongan awam yang berlangsung di kediaman usahawan kontroversi itu pada pagi Selasa. Menurut Wakil Owar Resources, Zeti Zulkifli, seramai 8 orang pembida telah menyertai bidaan yang telah dimulakan pada harga RM77,650 Malaysia. Ini adalah lelongan awam yang berlaku di rumah yang semua orang tahu, iaitu Mohamad Sajad bin Kamaru Zaman di Jalan Puluh Kota Damansara. Okay? Dan lelongan awam itu berlaku pada 10.30 pagi tadi. Lebih kurang 8 orang yang cuba untuk bid harga pada reserve price RM77,650. Lelongan ni bukan untuk lelong rumah atau kereta, itu adalah hanya untuk barangan rumah saja. Okey, so dan alhamdulillah kita manage untuk dapat successful bidder pada harga RM132,000. Seorang pembida ataupun 8 orang bidder. 8 orang bidder. 8 orang bidder. Di bawah RM132,000 tu. Ya, bermula daripada RM75,000 dulu tadi. Okey, dia naik dan sehingga RM132,000. Berapa kali bidaan? Banyak, lebih daripada 10 tadi. Sebab dia naik daripada RM75,000 naik RM2,000, naik RM2,000, RM2,000. Setiap kali naik RM2,000. So, total RM132,000 tu total berjaya 100, dimenangi? RM132,000 oleh Cik Mohamad Syazwan. Seorang pembida? Seorang pembida saja. Seorang pembida. Sebab satu orang pembida ni kena beli semua barang. Dia tak boleh beli asing-asing. Barang-barang apa Puan yang boleh ceritakan, barang, berapa barang item? Barang perabot lebih kurang dekat 40 item. 40 item. Terdiri daripada sofa, aircon, meja makan, toaster. Barang yang paling mahal berapa Tuan? Kalau saya tak silap, grand piano dia. Grand piano. Berapa? Nilai berapa kalau untuk pasaran? I think around pasaran, kalau saya silap lah. Saya pun tak sure sangat sebab saya tak main piano. So, I think saya dengar lebih kurang 40,000. 40,000. Okay. Total RM132,000 tu bernilai berapa in pasaran betul? Pasaran biasa? Itu saya tak pasti. Tak dapat dipastikan. Okay. Tadi, yang mana semua orang nampak tadi, kita masuk, register nama, ikut SOP dan sebagainya. Register semua interested bidder kena bayar RM5,000 deposit. Okay? Cash. Jadi bila dah register, dah bayar cash, hanya orang yang dah bayar cash RM5,000 saja yang dibenarkan masuk. Iaitu semalam 8 orang lah tadi. So setelah debriefing di luar tadi, dia orang akan masuk tengok barang. Dan lebih kurang pukul 11 lah tadi bermula. Pukul 11 lah tadi sebenarnya bermula proses untuk. Kenapa limit 8 orang je? Sebab ramai lagi yang datang tak dapat masuk kan? Sebab dia orang dah call. Sebab nanti kalau kita biar lama-lama masuk, takkan jalan lah proses bidaan ini. Okay? Dan ada yang datang tak bawa duit cash. Itu yang kena patah balik dan sebagainya.